ni nak pancuh simen. Nak buat mantap. Okay, tunggu sekejap lagi. Okay. Sekarang ni tengah nak pancuh simen. Okay. Okay, kita tengok apa jadi seterusnya sekejap lagi. Okay. Pancuhan. Nak melantai kawasan sini. Okay. Member tengah ambil ketapat. Okay, alright. Okay, tengah jiru air sekarang. Eh. Muka tak ambil. Eh.